Hey, Stanley, you nak tahu tentang Islam kan? Look at me. Me. Dia mesti ada karisma, ada prinsip yang kuat. Telah diuji, digoda dengan wang jutaan bilion dolar. Orang lebih memandang mulia anda bukan kerana keturunan. Orang lebih memandang mulia anda kerana nilai yang anda pegang. You don't tell me what you have. You tell me what you can do. Show me your attitude that you are trustworthy. Show me your value. Saya daripada keturunan yang mulia. Betul lah, yang mulianya bapa engkau bukan kau. Yang kayanya bapa engkau bukan kau. Engkau bawa Mercedes tak ada kena-mengena dengan kau. Mercedes tu pun bapa punya. Suka atau tidak suka, it's either you are a good ambassador or a lousy ambassador. Itu je.